Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Sempena Syawal kali ini, kami di TheScope.com ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Maaf Zahir Batin kepada semua pembaca di luar sana. Dan kami ingin memberi sedikit nasihat seperti berikut. Dah beli, baju Melayu dah beli. Okey, bunga api KLCC lagi belum. Apa lagi yang tak cukup ni? Kau boleh tolong belikan tau. Kalau tak cukup nanti aku baca. Adoi! Oi! Kereta depan! Bodoh! Nak bagi break ke apa ke? Bagi bismillah dulu lah. Dia yang bodoh, dia kata orang bodoh. Jangan lupakan kawan, berhati-hati di jalan raya. Jangan WhatsApp, fokus kepada pemanduan. Jumpa lagi. Maaf Zahir dan Batin. Dari kami di The School.